Assalamualaikum. Pagi ini kali lagi sama sahabat kita, kita kagah bukit mencari liming tanah, liming bukit janggut Tok Adam Keladi Murai. Sama aja, cuma yang pasti bila kita cabut buah dia macam buah belimbing lagu ni. Ni lah rupa dia. Nah, alhamdulillah. Ni kita jumpa agak sikit. Ni cara dia lah. Pokok dia kita nak ambil. Dan ni pun boleh lah. Walaupun cara nak kenal sepatutnya kena ada buah lah. Nah, cuma kita stok kita habis langsung. Kita ambil juga lah. Nah, ambil semua sekali. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Tu cabut lagu tu lah. Nah, dia, ni dia. Yang dikata belimbing bukit ni, yang ni lah. Yang merupakan bahan utama untuk merawat secara tradisional kencing manis, darah tinggi, sakit jantung dan sebagainya. Mesti masuk bahan ni. Belimbing bukit.